Selamat datang ke pembentangan tentang purata. Anda mungkin pernah guna purata, mungkin bukan dalam matematik, mungkin dalam purata undian dalam pilihan raya, atau purata pelajar ingin keluar rehat awal. Jadi anda mungkin biasa dengan konsep purata. Mungkin gerak hati anda tahu yang purata ialah nombor yang mewakili nilai berbeza untuk satu kumpulan atau mewakili satu nombor menentang semua perbezaan nilai. Mari lakukan contoh untuk mengira purata. Katakan saya ada 1, 3, 5 dan 20. Apakah purata bagi 4 nombor ini? Kita hanya perlu menambah mereka kemudian bahagi dengan jumlah nombor yang kita ada. 1 tambah 3 ialah 4. Mari saya tuliskan di sini. 1 tambah 3 tambah 5 tambah 20. 1 tambah 3 ialah 4, 4 tambah 5 ialah 9, 9 tambah 20 ialah 29. Kita ada 4 nombor. 1, 2, 3, 4. 4 kepada 29. 7 darab 4 ialah 28. Tolak dan kita ada baki 1. Saya tak perlu buat perpuluhan. Tapi biarlah. Jadi, 4 kepada 29 ialah 7.25. Purata bagi 4 nombor ini ialah 7.25. Kita boleh katakan 7.25 adalah satu cara untuk mewakili 4 nombor ini tanpa menyenaraikan 4 nombor. Anda akan belajar perwakilan lain kemudian. Seperti mod dan juga min. Min adalah sama dengan purata. Mari kita lakukan latihan lagi. Katakan dalam 4 ujian, saya dapat 80, 81, 87 dan 88. Apakah purata saya dalam kelas? Apa yang saya perlukan ialah saya tambahkan 4 nombor ini, iaitu 80 tambah 81 tambah 87 dan tambah 88. 0 tambah 1 sama dengan 1, tambah 7 sama dengan 8. 8 tambah 8 ialah 16. Dan 4 darab 8 sama dengan 32. Tambah 1 sama dengan 33. Dan sekarang kita akan bahagi nombor ini dengan 4. 336 bahagi 4. 8 darab 4 sama dengan 32. Tolakkan, kita dapat baki 1, ialah 16. 4 darab 4 ialah 16 dan puratanya ialah 84. Purata selepas 4 ujian saya ialah 84.
Mari kita buat ia menjadi lebih susah. Kita tahu purata selepas 4 ujian. Purata selepas 4 ujian ialah sama dengan 84. Apa yang saya perlu dapat dalam ujian seterusnya untuk mendapat purata 88 dalam kelas? Katakan X ialah apa yang saya dapat dalam ujian seterusnya . Saya boleh senaraikan 4 ujian terawal atau saya dah tahu puratanya. Jumlah 4 ujian terawal ialah 4 darab 84. Saya nak tambah apa yang saya dapat dalam ujian kelima iaitu X. Dan saya bahagi dengan 5. Nombor ini ialah purata 5 ujian saya. Kita dah tahu purata untuk 4 terawal. Sekarang kita jumlahkan 4 ujian ini dengan ujian kelima, kemudian bahagi dengan 5 sebab kita ada 5 ujian. Dan saya perlu dapat 88 dalam kelas. Mari kita cari X. Lima darab 88 sama dengan 440. Ini adalah sama dengan 4 darab 84 ialah 336. Ini tambah dengan X sama dengan 440. Kita tolak 336 di kedua-dua belah. Kita dapat X sama dengan 104. Melainkan anda ada markah bonus, tak mungkin anda dapat purata 88, ya? Mari kita lihat apa yang kita dah buat. Selepas 4 ujian, kita dapat 84 purata. Apa yang saya perlu dapat untuk mendapat purata 88 selepas 5 ujian? Dapat 88 ni untuk 5 ujian. Dan kita dah dapat X. Dan soalan seterusnya ialah selepas 4 ujian, saya dapat purata 84. Katakan ada 6 ujian dan markah tertinggi yang saya boleh dapat ialah 100. Apa purata tertinggi yang saya boleh dapat kalau saya dapat 100 dalam 2 ujian seterusnya? Sekali lagi, kita katakan jika kita dapat 100 dalam 2 ujian seterusnya dan kira purata. Kita selesaikan 6 ujian. Kita ada 6 sebagai penyebut. Dan 4 ujian terawal darab purata 84 tambah kita ada lagi 2 ujian, bukan? Sebab ada 6 ujian. Dan saya akan dapat 100 setiapnya. Jadi, ia adalah 200. Apa purata ini? 4 darab 84 sama dengan 336 tambah 200 per 6. Ini ialah 536 per 6.
dan kita bahagikan mereka. Enam kepada 53, 8 kali. Kita dapat 48. Baki 5 dan 5 ialah 56. 9 kali 6 ialah 54. Kita dapat baki 2. 6 tolak 4 sama dengan 20. Dan kita dapat 83.333 dan seterusnya. Terbaik yang saya boleh lakukan, sebab saya hanya tinggal 2 ujian, saya perlu dapat 100 dalam 2 ujian seterusnya. Saya boleh dapat purata 89.333. Harap anda faham apa itu purata.